Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada para pelajar dan juga pensyarah yang bersama-sama dengan kita untuk memperdengarkan pengucapan awam bagi program Virtual Speaker Corner yang telah dijadualkan pada tarikh 20 Mei 2021 iaitu pada hari Khamis. Saya Muhammad Arif bin Johari selaku moderator anda bagi Virtual Speaker Corner pada hari ini. Sebelum kita memulakan sesi perkongsian kita pada hari ini, eloklah saya memperkenalkan ahli panel kita pada hari ini. Namanya ialah Durah binti Syairim dan beliau merupakan pelajar tahun 3 Bachelor Science Aquaculture. Tajuk yang akan dibawa oleh panel kita pada hari ini ialah pengenalan kepada bioflok. Dengan itu, dijemput saudari untuk memulakan sesi perkongsiannya. Dipersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi hari ini saya akan menerangkan tentang pengenalan bioflok, a smarter way to improve aquaculture future. Sebelum saya teruskan, saya perkenalkan diri. Nama saya Durah binti Syairim. Saya merupakan pelajar tahun 3 Bachelor Science Aquaculture. Nombor matrik saya 196956. Sebelum saya mulakan, saya ingin minta izin untuk berdui bahasa ya, sebab pembentangan saya dalam bahasa Inggeris dan saya akan terangkan dalam bahasa Melayu. Baiklah, saya akan mulakan dengan mengenalkan apakah itu aquaculture. Jadi, aquaculture is a farming of aquatic organisms in controlled or semi-controlled environment for the production purposes. Aquaculture ni merupakan ternakan akuatik organisma yang dikawal secara semi-control ataupun kontrol secara sepenuhnya untuk tujuan produksi. Aquaculture involve hatchery and grow out. Jadi apa itu hatchery? Okey, seperti dalam gambar ni ya. Hatchery ni merupakan tempat untuk artificial breeding dan penetasan telur dijalankan di sini. Dekat sinilah penternak akan menjaga telur-telur tersebut dengan mengawal parameter air seperti suhu, pH. Jadi untuk memastikan dia dapat result yang bagus. Antara resultnya adalah fry, fingerling dan juvenile. Jadi fry, fingerling dan juvenile itu akan diletakkan ke grow out pond. Grow out pond ni di mana penternak-penternak ni akan menjaga ikan-ikan ni dengan memastikan kesihatan dan makanan secukupnya sehingga satu tahap tu saiz sesuai untuk dipasarkan. Kalau daripada gambar yang saya tunjukkan ni belah kiri, saiz ikan ni lebih kecil daripada sebelah kanan. Jadi dekat sinilah berlaku sorting, grading. Okey, saya akan menerangkan tentang bioflok. So bioflok has been used as a farming practice by some countries such as Malaysia, Indonesia, India and some other country to improve water quality, prevent disease and provide low cost but high production. Jadi penggunaan bioflok ini telah diperkenalkan dalam beberapa tahun yang lepas dan sangat memberi impak yang bagus. Contoh yang saya dapat berikan adalah seperti negara Indonesia. Mereka menggunakan teknologi ini untuk penternakan ikan lele. Dan hasilnya sangat bagus di mana mereka dapat mengurangkan kos, dalam masa sama dapat meningkatkan produksi hasilan mereka. Okay. Seterusnya saya ingin menerangkan lebih lanjut tentang bioflok teknologi melalui petikan yang saya ambil daripada Tilapia Culture second edition 2020. Bioflok technology is defined as the use of aggregates of bacteria, algae or protozoa held together in a matrix along with particulate organic matter for the purpose of improving water quality, waste treatment and disease prevention in intensive aquaculture system. Jadi daripada petikan ni,
Bakteria memainkan peranan yang sangat penting dalam bioflok teknologi. Bakteria yang organisma kecil ni dapat membantu meningkatkan kualiti air, ternakan, membantu merawat pembuangan dan mencegah penyakit dalam sistem aquaculture intensif. Okey, baiklah. Seterusnya, bagaimana bioflok, how bioflok works. Okay, di sini saya dapat tunjukkan ilustrasi nitrifying bacteria and Bacillus group bacteria. Nitrifying bacteria ni akan menjalankan proses nitrification, manakala Bacillus bacteria akan menjalankan proses heterotrophic. Okey, di sini di mana nitrification proses berlaku. Daripada buangan makanan dalam air ataupun feces atau urine yang terdapat dalam air akan meningkatkan kepekatan amonia, nitrat dan nitrat yang dapat mengganggu parameter air kita. Jadi daripada amonia, bakteria akan menukarkan kepada nitrites dibantu oleh bakteria Nitrosomonas. Dan nitrites pula akan dikonvertkan kepada nitrates dengan bantuan nitrobacter, dan nitrate pula akan ditukarkan kepada nitrogen gas dan dibebaskan. Okey, dengan peningkatan bakteria nitrified ni, kita dapat menstabilkan kualiti air kita, dalam masa sama dapat membantu pertumbuhan phytoplankton dan zooplankton di mana menjadi makanan kepada ikan yang kita ternak. Untuk makluman, bioflok ni digunakan selalunya digunakan untuk ikan dan udang. Di Malaysia juga kita gunakan ya teknologi bioflok ni. Okey, seterusnya. Karakteristik mikroorganism yang kita perlukan untuk menjalankan bioflok ni. Pertama, non-pathogenic. Dimaksudkan non-pathogenic maksudnya bakteria ni tidak memberi penyakitlah kepada ikan. Kedua, have the ability to synthesize polyhydroxyalkanoate. Polyhydroxyalkanoate ni berfungsi untuk storage carbon dalam masa sama menjadi source of protein to fish or shrimp, like that lah. Yang ketiga, produce enzyme and be able to neutralize existing toxin. Seperti yang saya nyatakan sebelum ni, bakteria ni membantu untuk mencegah penyakit. Jadi dia mestilah meneutralkan toksin yang terdapat dalam penternakan ikan ni. Okay, kita teruskan dengan advantages of bioflok. Pertama, the production of feed will take less cost. Ini bermaksud, maksudnya seperti yang saya nyatakan tadi, pertumbuhan phytoplankton dan zooplankton disebabkan kita ada bakteria yang baik menjadi makanan kepada ikan. Jadi kat situ kita dapat kurangkan kos makanan yang diperlukan. Mungkin lebih harganya lebih kurang. Jadi kita dapatlah membantu penternak-penternak untuk mengurangkan kos pemakanan. Yang kedua, exchange of water will be less. Seperti yang kita tahu, bakteria ni menjalankan proses nitrification. Jadi pertukaran air itu tidak perlu secara kerap, kita dapat kurangkan dia. Mungkin mengambil masa, mungkin 3 bulan kemudian baru tukar air, macam tu. Jadi kat situ je kita dah dapat kurangkan kos juga. Yang ketiga, it improve the survival rate of the fish, thereby increasing the production. Bila water parameter air pun bagus, ikan pun suka, ikan happy, then kita dapat membantu peternak lah, hasil ikan tu dapat ditingkatkan. Jadi meningkatkan produksi. Yang keempat, bioflok system are environment friendly as they have no bad effects on the environment. Okay, seterusnya. Disadvantages of bioflok. It takes some time to start the process and its execution. It takes some time sih maksudnya pada permulaan untuk siapa yang macam baru mulakan bioteknologi bioflok ni mengambil masa lah sebab kita nak sesuaikan dengan air, ikan tu nak sesuaikan dengan persekitaran dia. Jadi kat situ je ambil masa.
Yang kedua, due to the gathering of nitrate content, there will be an increase in the pollution. Peningkatan nitrate itu boleh menyebabkan pollution. For the system which are exposed to the sunlight, the result might not be consistent. Okey, jadi saya rasa itu saja tentang pengenalan bioflok. Semoga pengenalan ini dapat membantu penternak-penternak ikan untuk menjalankan teknologi ini. Sebab banyak negara dah telah melakukan telah menjalankan teknologi ini dan memberi impak yang bagus. Sebab ya kita mengharapkan supaya produksi meningkat dan dapat kurangkan kos. Okey, itu saja, sekian daripada saya. Jadi saya serahkan semula kepada moderator kita, Arif. Terima kasih diucapkan kepada saudari Durrah atas perkongsian yang sangat menarik sebentar tadi. Semoga para pendengar semua dapat memanfaatkan ilmu pengetahuan yang telah dicurahkan. Maka berakhirlah slot Virtual Speaker Corner kita pada hari ini. Semoga kita berjumpa lagi pada hari Selasa yang akan datang dengan informasi yang padat untuk tatapan semua. Saya ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada para panel dan juga para pendengar sekalian, serta memohon untuk menutup majlis ilmu kita pada hari ini. Assalamualaikum dan selamat malam.